Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi sekalian. InsyaAllah pada kali ini kita akan membincangkan tentang tajuk At-Ta'aruf. Kalimah At-Ta'aruf di sini membawa maksud suai kenal. Kita mulakan dengan soalan yang pertama. Sekiranya kita bertanya kepada lelaki, kita guna soalan mas muka. Dan sekiranya kita bertanya kepada perempuan, kita gunakan soalan mas muki, bermaksud siapa nama awak. Maka jawapan pada soalan ini kita gunakan jawapan ataupun ungkapan ismi diikuti dengan nama. Contohnya, ismi Hamimi. Ismi Hamimi. Seterusnya, soalan untuk lelaki, aina wulidta. Untuk perempuan, aina wulidti, bermaksud di manakah awak dilahirkan? Maka jawapannya kita gunakan ungkapan wulidtu, bermaksud saya dilahirkan, fi, di, diikuti dengan nama tempat kita dilahirkan. Contohnya, wulidtu fi Pulau Pinang. Bermaksud saya dilahirkan di Pulau Pinang. Soalan seterusnya, untuk lelaki, aina taskunu? Untuk perempuan, aina taskunina? Bermaksud, di mana awak tinggal? Aina di sini membawa maksud di mana? Taskunu dan taskunina bermaksud awak tinggal? Maka jawapannya kita boleh menggunakan ungkapan askunu bermaksud saya tinggal, fi bermaksud di, diikuti dengan tempat kita tinggal sekarang. Contohnya, askunu fi Putrajaya. Syukran jazilan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.